Selamat petang dan salam sejahtera kepada semua yang menonton video Sarawak Autos Highlight ini. Bersempena dengan Sarawak Autos Festival 2022, kita akan bersama dengan para penulis tempatan dari Sarawak yang akan mempromosikan buku-buku dan karya-karya mereka sepanjang mereka terlibat dalam bidang penulisan. Jadi hari ini kita ada Encik Harry Usup Umbar bersama kita pada hari ini. Apa khabar Encik Harry? Baik, bagus. Bagus. Okey. Jadi kita petang ini kita santai-santai saja. Kita akan berkenalan dengan Encik Harry, okey? Dan kita dapat tahu dan kita berkenalan dengan karya-karya Encik Harry di sinilah. Okey. Jadi sebelum tu boleh Encik Harry perkenalkan nama dan latar belakang Encik? Ya, terima kasih Puan. Ya. Oh ya, saya Harry Usup Anak Umbar, itu nama dalam kad pengenalan lah, tapi nama karya dalam karya saya gunakan Harry Usup Umbar saja. Tapi dalam karya yang pertama saya dulu, Gerila Rimba, dia nama lain Harry Usup. Itu yang karya saya yang pertama dulu. Di mana saya memenangi hadiah ketiga menulis Nobel, menulis Nobel lah, paduan menulis Nobel. Nah, itu nama mungkin orang tidak tahu nama itu bukan Harry Usup Umbar, Harry Usup. Itu. Jadi saya sebenarnya seorang guru. Saya seorang guru dari saya terlatih di Maktab Perguruan Batu Lintang Kuching dulu. Jadi setelah itu saya mengajar di banyak sekolah. Saya nulis sebut di Sekolah Sains Ibu, SMK Dalat, SMK Luar Bandar, SMK, dan yang terakhir sekali saya berkhidmat di SMK Sibujaya lah. Dan semasa saya belajar, saya PJJ dulu, belajar tentang dengan Universiti Putra Malaysia. Saya mengambil kursus pembangunan manusia, Human Development. Itu tahun 2000 macam itulah. Setelah itu saya sepanjang saya berkhidmat sebagai guru, saya ada 2 kali mendapat perkhidmatan cemerlang, anugerah penambatan cemerlang lah, yaitu tahun 1995 dan 2012. Jadi saya berasal dari Sibu lah, tempat di mana tu kami besar di rumah panjang lah. Saya anak mata tempatan keturunan Dayak Iban lah. Dan saya mempunyai 4 orang anak lah. Dan semua sekarang sudah bekerja lah. Itulah latar belakang yang ringkas sajalah. Okey. Okey. Baiklah, Encik Harry, ada mention, ada beritahu bahawa Encik Harry adalah seorang guru lah, seorang bekas guru lah. Jadi boleh ceritakan sedikit pengalaman Encik Harry dalam bidang penulisan dan penerbitan buku yang sudah Encik ada sekarang? Sepanjang saya semasa menjadi guru, saya selalu saya pernah pertama saya selalu berfikir mau menulis lah, tapi macam mana nak menerbitkan karya saya. Memang saya berminat sejak dulu, saya lama lah, sejak 1990-an lah, tapi belum berjaya macam mana. Saya pernah menyertai peraduan menulis Hari Guru, tapi tidak berjaya. Lepas itu yang saya berjaya itulah saya memenangi pertandingan Nobel Sejarah, bukan Nobel Sejarah, maaf, Nobel Umum lah, tahun 1989. Setelah memenangi peraduan itu
tak ada sini. Mana mungkin tak tahu misplaced lah buku yang saya yang pertama. Tapi saya percaya semua library perpustakaan di Sarawak ada menyimpan buku itu, yaitu buku yang saya sebut tadi, Gorilla Rimba, dan namanya Harry Yusup. Nama itu lain lah, tapi banyak orang tahu lah. Sejak saya memenangi peraduan itu, saya dipanggil oleh Dewan Bahasa Pusaka menyertai banyak bengkel khusus mama penulis dan perkampungan penulis. Sejak itu saya mereka menggelar macam mereka mentirafkan saya ini sebagai penulis lah. Itu dalam hati saya, kalau saya tak memenangi peraduan menulis, mungkin susah mau menemui pasaran, khususnya dalam bahasa Melayu lah. Itu karya saya pertama adalah dalam bahasa Melayu lah. Sejak itu tahun 2000 baru saya memikirkan, saya semakin yakin menjadi seorang penulis. Dan bab itu saya menebus Iban saya yang pertama, sebab dalam masyarakat Iban ini, kaum ini, Iban ini, dia buku sangat kurang, masih kurang sekarang. Tidak beramai orang kaum Iban yang mau menulis. Dulu adalah semasa di Borneo Literature Bureau banyak penulis-penulis yang lama, tapi mereka ini banyak yang menonjolkan cerita-cerita dongeng, cerita hantu dan sebagainya. Okay. Ini ya lomba saya pertama dulu yang dalam bahasa Iban. Dia apa nih? Ada mana ada? Iya. Oh. Semaya Jawa itu tuh ya dalam bahasa Iban. Tak apalah kamu cari. Okay. Lepas tu pada tahun yang sama juga hampir tahun 2000 lah, tahun 2000, 2021, 2022 saya telah dipanggil oleh Dewan Bahasa dan Pusaka menulis buku teks, dan saya menulis buku teks hingga tingkatan 2 hingga tingkatan 5. Dan saya semakin dipercayai oleh Dewan Bahasa lah, sebagai penulis. Penulis novel mula-mula, kemudian penulis buku teks, dan setelah itu yang membuat saya lebih yakin menjadi seorang penulis. Dan sehingga kini nantilah saya menjadi mengeluarkan buku sendiri dengan syarikat, bukan syarikat kawan saya tadi lah, syarikat Sungai Teras, dan ada juga dengan Persatuan Iban penulis Iban Sarawak. Okey. Jadi banyak ya sudah pengalaman Encik dalam bidang penulisan. Bukan calang-calang orang yang kita jemput untuk Authors Highlight. Okey, jadi saya ingin tanyakan kepada Encik Harry, apa yang mendorong Encik untuk terus menulis? Yang pertama dululah, itu yang telah saya cerita awal-awal tadi, saya memang agak lambat lah sebagai penulis terkenal. Sebab walaupun dalam hati saya ini sejak dari di sekolah dulu saya memang ada cita-cita sebagai penulis, tapi mungkin peluang belum ada lah, belum diizin Tuhan lah. Dulu saya selalu mencoba menulis dalam kategori bahasa Melayu lah, peraduan menulis hari guru, tapi tidak berjaya dalam bahasa Melayu lah. Lepas itu selepas saya memenangi novel menulis novel, saya telah dipanggil untuk mak-mak penulis khusus, barulah saya ditedah macam mana nak menghasilkan novel, khususnya
menghasilkan karya kreatif lah. Dalam pada pengalaman saya, menulis karya kreatif memangnya sesuatu yang susah daripada menulis akademik. Terutamanya menulis cerpen. Saya belum menang cerpen. Setakat ini saya baru menang peringkat nasional. Saya baru menang Seguh Hati. Setakat Seguh Hati saja. Yang itu tahun semasa COVID. Di karya saya yang berjudul Balang Balai Nyabung, itu dalam bahasa Melayu lah. Itu yang tertinggi saya menaiki lah. Cerpen. Tapi novel saya telah menang 3 kali. Pertama Gorila Rima, lepas itu Limau Rentap, kemudian novel remaja Kemelut di Muara Kasih kah? Lupa saya. Kemudian ini tidak menang lah, tapi saya sebab saya masa itu sudah menjadi seorang penulis yang populer, jadi saya dikenali oleh satu lagi penerbit di KL. Ini Cerdik Publication. Apa nama ini? Cerdik Publication. Saya dipanggil mereka untuk menyertai satu bengkel di Kuching pada masa itu tahun 2005 ke 2007. Ini terlebih 2007 lah. Saya selepas saya dipanggil menjadi seorang daripada peserta Mamau, mereka telah meminta saya menterjemahkan buku kanak-kanak, banyak buku kanak-kanak terbitan Cerdik yang saya terjemahan lah, terjemahan dari bahasa Melayu ke bahasa Iban. Sebab masa itu mulai tahun 2000 saya makin bergiat dalam bahasa Iban dengan Dewan Bahasa lah, menulis buku teks dari tingkatan 2 hingga tingkatan 5. Sebab masa itu juga saya sebenarnya guru bahasa Melayu, option dalam Melayu. Tapi selepas bahasa Iban ditawarkan di SMK, itu sekolah menengah lah, mulai tahun 1988. Saya dah tinggal diminta oleh pengetua sekolah, di mana-mana sekolah saya pergi, mereka nakkan fokus dengan bahasa Iban. Tidak sebab itu saya tak mengajar dalam bahasa Melayu lagi. Saya sebenarnya memang guru bahasa Melayu lah. Tapi lepas itu pergi ke bahasa Iban sebab masa itu kurang guru-guru bahasa Iban, memang kurang lah masa itu. Okey. Jadi saya rasa apa yang mendorong Encik Harry ini lebih kepada keperluan pada masa tersebut, iaitu ada keperluan untuk tidak banyak kaum Iban yang menulis sebagai penulis, khususnya dalam bahasa Iban. Sebab itu saya fokus dengan karya-karya dalam bahasa Iban. Dan kita perlu juga, kita memang memerlukan orang-orang kita lokal tempatan di Sarawak untuk menghasilkan buku-buku sebegitulah, especially terutamanya dalam bahasa mereka sendiri. Ya. Okey. Jadi sepanjang Encik bergelar penulis kan, apa sumbangan dan pencapaian Encik sepanjang dalam bidang penulisan? Ya, itulah saya kata tadi, saya bergelar penulis memang agak lewat sedikit tahun 2000 macam itulah. Jadi selepas saya bergelar penulis, saya dikenali oleh Dewan Bahasa kan, dan Dewan Bahasa Pusaka yang mereka menawarkan saya menulis buku teks. Selain buku teks, mereka juga mengajak saya menulis kamus. Ini kamus bahasa Iban Melayu ni. Saya juga ada seorang daripada panel penulis lah buku ini. Dan ini saya tak sebut dulu pertama. Ini esei kenegaraan.
Saya pernah menulis dalam bahasa Melayu, bahagian bahasa Melayu, tapi hanya dapatkan sebuah hati. Lepas itu saya mencoba dalam bahasa Iban. Masa itu sejak tahun 2000 saya berkecimpung dalam bahasa Iban. Saya bukan saja mengajar bahasa Iban, saya juga menulis sebagai buku teks. Banyak pengalaman yang saya dapat sejak saya penerima. Jadi sumbangan saya yang saya rasa boleh dikatakan yang besar lah, sumbangan yang kepada Dewan Bahasa. Saya menulis buku teks dengan Dewan Bahasa. Selain buku teks, saya juga menulis kamus Dewan Bahasa. Itu untuk Dewan Bahasa lah, untuk sekolah, dan sekolah juga banyak memerlukan saya dengan pengalaman saya sebagai penulis. Saya makin mereka memang menunggu karya saya. Memang menunggu karya saya, memang ditunggu ramai yang sebab sebagai penulis ini dia bukannya senang kalau ia belum terkenal. Lepas itu ini ada satu lagi lah, kamus. Lepas itu sumbangan saya yang baik yang saya katakan agak besar juga nih, latihan tesis CPM bahasa Iban. Ini tidak ada orang yang berani menulis. Tidak ada. Belum sekadar ada seorang, 2 orang atau menulis. Ini yang pertama saya kenapa saya berani menulis, sebab saya sudah terkenal sebagai penulis kelahiran Dewan Bahasa. Tapi orang lain dia kadang-kadang dia tak berani lah, nanti salah lah. Tapi saya semakin confident. Itu sumbangan saya rasa kepada sekolah lah, kepada masyarakat saya sendiri, kepada masyarakat sendiri, Iban lah, kaum Iban. Saya semakin dikenali oleh kaum saya sendiri, mengkaji banyak aspek dari segi agama, budaya. Sebab itu saya banyak menulis tentang ini cerita pelik, cerita dalam bahasa Iban. Ini juga ini yang nantilah nanti kita tengok lagi ya. Itu sumbangan saya kepada Dewan Bahasa, pihak sekolah, kepada masyarakat saya sendiri lah. Jadi sebab tidak ramai penulis Iban yang berani menulis benda-benda baru. Contohnya buku teks, bukan buku teks, buku kerja. Sekarang pun orang tunggu ada sekolah di guru-guru di sekolah rendah yang dia meminta saya menulis buku kerja. Saya sedang usahakan lah. Kenapa tidak orang ramai orang lain, guru lain bukan tidak tahu, mungkin dia tak berani lah. Mereka belum bergelar penulis. Itu yang kita, apabila kita bergelar sebagai karyawan, saya mereka memang tunggu. Apalagi 2017 saya telah menerima anugerah anugerah sastra negeri Sarawak dalam kategori bahasa Iban. 2017 lupa saya bagi sijil itu adalah. Sebab lupa bawa sijil. Salah seorang pemenang anugerah ya. Ganjaran Calang. Jadi sebelum kita bercerita tentang buku-buku Encik Harry lagi, kita nak tanya sedikit lah. Encik ada hobi selain menulis? Hobi, ya sebelum menulis, semasa menulis juga. Saya kan kita dulu saya selalu mencoba dalam bahasa Melayu, puisi Melayu tapi tidak pernah menang lah. Mungkin kalah kena yang lebih hebat daripada macam kawan saya Jaya Ramba dan banyak rakan-rakan dalam Putra. Saya ada Ali Putra sekarang, penulis Utara Sarawak dengan Jaya Ramba. Mungkin nama orang tahu Jaya Ramba. Dan
penulis-penulis yang lain juga. Jadi saya apa? Mula-mula dulu masa sebelum sebagai penulis yang terkenal, saya berminat main musik. Lepas itu saya main gitar. Saya juga pernah minat main macam keyboard. Saya pernah belajar, tapi level 1 saja. Tapi saya tengok banyak masa tak dapat. Saya lebih fokus kepada menulis. Dan saya ada juga mencipta lagu untuk lagu Iban aja lah. Yang karya banyak karya saya yang dulu bahasa Iban macam lagu Heli yang dalam bahasa Iban lah. Album penyanyi Iban Heli Malaysia Perancis, Nine Dynamic, Urai, dan anak saya sendiri Bibi Sulu. Itu karya-karya saya. Saya menulis lirik. Itu sebab saya berminat hobi lah, sebagai hobi lah. Menulis lirik lagu lah. Dan saya juga baru-baru ini saya selepas pensiun saya ada satu lagi minat, yaitu sebab saya ada belajar silat dulu. Sekarang saya selain daripada menulis buku, saya sekarang pun ada mengajar silat di Panah sebagai guru lah. Itu minat lah, bukan saya pandai bersilat tidak, tapi saya berminat untuk senaman lah. Dan sama itu saya mengajar budak-budak murid-murid yang macam murid dari kaum saya sendiri lah. Okey, I see. Okey. Jadi kita dah tahu sedikit latar belakang tentang Encik Harry. Kita sudah dengar dia punya pengalaman, dia punya pencapaian dan juga dia punya hobi. Okey, jadi sekarang kita berceritalah tentang hasil karya yang telah diterbitkan oleh Encik Harry. Termasuklah ni semualah. Ada buku teks, ada kamus, ada latih buku kerja, kemudian ada novel dan sebagainya. Jadi berapa jumlah buku yang telah diterbitkan dan dituliskan? Itu saya kurang pasti. Mungkin di sini ada saya rekod 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ini dalam ini 7 lah, 1 tidak masuk lah. Ada apa nama? Inilah ya sejak tahun 2013 lah. Ini buku Daiban Borneo, Daiban Borneo 1 dan 2. Nah, ini Linggi Malay Lembu ini terbitan sendiri lah. Daya Iban Sarawak saya tak ada macam kalau lagi stok orang suruh ambil semua. Ini ramai orang yang minta saya cetak semula. Cetak semula. Ya. Tapi belum lagi sistem inilah tak ada sini. Terus tak ada. Ini buku latihan sistem dan ribau rentap ini ada. Ribau rentap. Dan yang terakhir sekali lah misteri ini cerita ramai orang tak percaya saya mengkaji hantu. Ya, interesting Okey, itu antara tajuk-tajuk buku lah yang telah dihasilkan. Tahun bila semua ni dihasilkan? Tahun bila? Ini tahun bila? Ini tahun bila? Tahun bila? Inilah. Ini tahun 2015. Ini 2015. Dari Linggi ni. 2000 Libau Rentap tahun 2016. Libau Rentap 2016. Ingat saya lah. Dan ini yang terakhir 2016 ke? 2016. Tengok, lupa saya. 2017. Terakhir sekali. 2019. Salah sekali. 2019. Sudah pensiun saya. Nah, saya pensiun dari Besara wajib 2015. Jun. Itu saya lupa sebenarnya. Sekarang saya guru Besara lah. Masih bergiat sebagai karyawan.
Okey. Yang ini kategori novel lah. Novel lah. Okey. Boleh saya tahu kan dekat muka surat depan buku yang ini ada gambar kan? Gambar ini di ilustrasi kah atau gambar sendiri atau macam mana? Ilustrasi ini gambar sendiri dan saya ambil dari itu. Ini saya desain sendiri. Ya, ambil dari gambar yang betul lah. Saya buat dengan saya pakai publisher itu yang saya tahu. Saya menerbitkan buku majalah yang mungkin saya lupa sebut tadi ya. Ini. Majalah ya, betul. Ini satu lagi. Mana satu lagi? Sama ada satu lagi. Ini edisi ini belum kedua nih. Ini saya terbitkan dengan itu dulu Persatuan Penulis Iban Sarawak. Ini dalam bahasa Iban. Ini tahun bila? Tahun 2012. 2012, 13. 2012. Ada tu lesen dia 2013 tu. 2000 lupa. Tak ada magazine juga. Majalah, novel, kamu study buku majalah teks. Ini saya sebagai editor dan penulis juga lah ini memang. Tapi banyak juga penulis lain lah saya ambil. Saya rasa satu lagi belum tunjuk tadi, buku teks. Kita patut tunjuk buku teks juga. Yang ini. Ini ya. Ini boleh tunjuk juga. Ini. Tingkatan 2, saya mula menulis sebagai penulis buku teks mula dari tingkatan 2, tingkatan 3, 4, 5. Tapi buku tak ada sini lah. Tapi sekarang buku ini tak gunakan lagi lah. Dia trend baru, tengoklah ada buku baru lah, bukan ini. Ini tahun revise, ini yang pertama dulu. Ini tahun berapa? Tahun 2001. 2001. Ada. 2000 terbit tahun berapa? 2006. Ini 2006. Lupa. Ada tahun cetakan pertama 2006. Jadi banyak jenis buku sudah ditulis oleh Encik Harry lah. Bersama dengan penulis lain lah. Dia sekali. Okey. Jadi bolehkah Encik cerita sedikit tentang setiap buku ni? Apa saya desain sendiri lah. Cerita sedikit dia punya dia tentang apa? Yang ini dan ini. Desain macam mana? Buku ini mengisahkan tentang apa? Ini Lingga Malai Lebu ini novel saya buat menjadi novel pertama dulu 2008. Saya telah memenangi drama pentas. Johan. Ini dalam pentas Lingga Malai Lebu. Sebenarnya asal Lebu pentas drama pentas ini cerita dia pun bermula dengan novel dalam bahasa Iban. Tapi apabila saya tengok ada tawaran mengenalkan saya menulis ilmu pentas, drama pentas kan. Jadi saya gunakan itulah sebagai drama pentas. Itu tidak banyak 40 pages saja. Dan masa itu 2008 dia dapat Johana. Ada dalam teologi drama pentas Darohana. Tapi saya belum ada. Mereka belum bagi saya. Jadi itulah tentang Lingga Malai Lebu ini pahlawan Iban yang awal tahun semasa Raja Jersbruk lah. Dia yang mungkin orang ramai yang tahu dalam sejarah ada. Dia dalam The Battle of Beting Maru. Inilah tentang dia lah. Di Lingga melawan Jersbruk lah masa itu. Okey, yang ini pula.
Ini yang apa, buku yang menang 2004, 2004 yang menjadi juara. Tapi tajuknya dalam bahasa Melayu Libau Rentap Rimba. Lupa saya, tadi saya mau bawa dalam bahasa Melayu, tak ada lah, tak cari mangga, misplaced mungkin. Tak ada. Okay. Ini bahasa pahlawan apa nah? Perjuangan rentap melawan kerajaan Sarawak Kingdom dulu lah di Bukit Sadok. Ini pengalaman saya sendiri yang mengkaji tentang rentap lah. Saya pernah pergi ke Bukit Sadok dan pergi ke tempat perkuburan dia lah, dekat Bukit Sibau. Okey. Yang ini? Ini yang saya tulis tahun 2010 lah. Ini berkenaan dengan ramai orang macam cerita rakyat. Cerita rakyat yang menunjukkan ada benda menjadi batu. Cerita pelik-pelik lah. Baik itu cerita yang pelik tapi rakyat. Benar. Tapi kisahnya benar lah. Dia benar. Kisah benar. Jadi ini berkenaan dengan misteri lah, macam misteri juga. Ini ada orang cerita dengan saya pergi rumah mereka, pergi tempat mereka membuat membuat kajian dan cerita lah. Okey, jadi kita dah tengok beberapa novel. Okey, saya nak tanya Encik Henry lah. Okey. Ada tak satu buku yang Encik Henry hendak ketengahkan? Kita nak highlight pada kali ini. Okay. Jadi saya nak katakan dia istimewa. Mungkin saya ada buku lain lah selepas ini. Tapi yang akhir sekali buku inilah yang saya rasa ini bukannya istimewa lah, istimewa dari segi sebab saya menulis buku ini berdasarkan pengalaman saya selepas saya menulis buku ini. Cerita misteri tentang kalau kata orang Iban, cerita hantu lah, cerita pelik-pelik. Banyak yang terjadi di masyarakat kita, masyarakat Melayu, masyarakat Iban. Tapi saya tak beranilah sentuh dalam masyarakat lain lah. Tak berani. Belakang. Boleh tengok belakang. Ini hantu. Ini bukan saya ambil, ini orang lain ambil lah. Orang lain. Kita pergi mereka bagi saya melalui WhatsApp. Ini dah ambil, bukan di lukisan. Dia ambil secara kebetulan dekat flat di Sibujaya. Rakan saya ambil. Dia bagi saya. Ini cerita ni kalau orang Iban dia tahu. Cerita macam dewa orang Pangau pergi ke rumah panjang mereka dulu. Dia ambil, entah tak tahu macam mana ni sampai sekarang benda ini masih jelas macam ini. Katanya tidak semua orang boleh ambil ini. You saja boleh ambil, dia kata. Tapi saya tahulah macam mana dia boleh jadi macam ini. Okey. Ini cerita buku ini keistimewaan dia lah. Saya mengajak khususnya masyarakat Iban lah, klien saya lah. Saya tak mungkin, betul saya belum menulis dalam bahasa Melayu, mungkin lain. Saya tengok dalam masyarakat Iban macam mana sambutan klien. Jadi ada juga klien macam orang tak percaya. Saya kata saya mengkaji hantu. Hantu macam mana? Okey, jadi di sini saya mengetengahkan ada 3 bahagian alam gaib lah, rahsia alam gaib. Mula-mula ini God lah, Tuhan tinggi. Kedua dewa. Dewa maksud ni dalam orang Iban dia kata orang Pangau. Orang Pangau, Sanggalang Burung, itu dewa lah, dia orang Iban. Ini klien buku ini memang ada masyarakat Iban lah, sebab dia dalam bahasa Iban. Jadi tentang
God ini, Tuhan ini, dia adalah agama saya tak banyak menyentuh sebab ramai orang tahu siapa Tuhan. Tapi yang banyak saya sentuh adalah tentang dewa ni. Orang Iban ada dua kumpulan, Urung Panggau dan Sengalang Burung. Itu macam mana mereka berhubung dengan dunia Urung Panggau dan Sengalang Burung ini. Mereka gunakan ada spiritual practice macam timang, gawai, macam itulah, gawai hantu, gawai sanawari, macam-macam lah. Ini. Jadi ketiga, saya juga bukan mengajar lah, saya mengajak pembaca ni jangan takut pada hantu. Jangan pada hantu. Sebab hantu ini, dalam mengikut kajian saya, hantu ini dia tak kacau kita manusia. Sebab kalau kita tak kacau dia, macam saya kata saya tak takut hantu. Kenapa tak takut hantu? Sebab saya kenal dia siapa hantu. Saya mengkaji hantu ini mengikut kajian macam dari menggunakan agama, semua agama lah, semua agama. Dan satu lagi dari segi sains spiritual. Saya juga mengkaji hantu ini dari segi sains fisik. Jadi hantu dalam masyarakat Melayu tak sama dengan hantu Iban, hantu Cina tak sama, dan dengan orang putih boleh, orang Barat pun. Sains dia tak panggil hantu, there's no ghost dia kata, dia dah hantu. Sebab dia kata hantu itu bukan hantu, dia kata energi negatif. Energi itu, negatif, atau black energy. Itu saya kajilah melalui pembacaan buku buku sains mengikut Albert Einstein. Dia kata badan manusia ni ada energi dalam tu. Apabila kita mati, energi yang dipanggil elektromagnetik ni dia akan bangkit dari badan kita, dia akan menjadi benda lain, tapi tidak boleh dimusnah. Sebab itu hantu tak boleh tembak, tak boleh you macam ada orang kata hantu ini ada banyak benda yang jadi hantu. Macam tajau, orang tajau, benda-benda lama pusaka dia jadi hantu. Dia pecahkan tajau itu, mana dalam tajau, dalam bahasa Melayu tajau? Apa nama itu? Tempayan. Dia menjadi hantu. Tempayannya. Jadi hantu. Dia pecahkan tempayan itu. Hantu yang masuk tempayan itu, you think dia akan mati? Tidak. Dia tak mati. Dia lari. Dia angkat bangun. Tapi hantu tu macam orang macam saya mengkaji orang bunuh buyuk kata orang Iban. Dia macam you macam perempuan ni yang suka ganggu perempuan ini macam buaya, macam binatang lain lah. Dia orang bunuh binatang yang tu selalu kita panggil bomoh. Tapi dalam orang Melayu bomoh, tapi orang Iban kata beliau dan manang lah, dia boleh bunuh benda itu. Apabila dia bunuh benda itu, binatang itu akan mati. Tapi hantu yang masuk benda itu, dia tak akan mati. Dia bangun lagi, masuk benda lain. Itulah kesimpulan kajian saya lah. Sebab saya mengajak masyarakat memahami siapa Tuhan, siapa dewa, dan siapa hantu. Hantu ini memang kita tak boleh lawan. Sebab hantu ini
sebelum kita lahir, sebelum kita menghuni dunia ini, hantu memang lebih dulu dia masuk. Kita udah lawan dia. Hantu di mana-mana saja. Tapi kita jangan berkawan dengan menggunakan hantu. Nah, kalau kita berhubung dengan hantu, mungkin hantu akan guna kita. Nah, itulah. Itulah. Jadi inilah kesimpulannya. Ini mungkin saya akan tulis dalam bahasa Melayu nanti. Kalau tengoklah, kalau dan bahasa, kalau pihak pusaka hendakkan saya dalam sebab ini dalam bahasa Iban saja. Dia tak menyentuh tentang agama, dia tak sensitif, tidak mengkritik mana-mana agama. Mana agama ini dia mengikut macam orang Iban, dia menghalau hantu, dia ikut agama dia sendiri. Orang Melayu pun juga sama, dia macam orang Melayu, ya dia berhubung dengan hantu, dia guna bomo, dukun, dan dia gunakan orang kata, saya pernah bercakap dengan ustaz juga, dia panggil Ruqyah kan, itu namanya. Saya tahu daripada kawan-kawan saya berkawan dengan ustaz juga, macam mana you berhubung dengan hantu. Dok Riban dia berhubung dengan hantu, dia pakai bomo, dia pakai manang. Dan orang yang beragama Kristian dia gunakan agama dia sendiri. Dengan arahan, ikut arahan gereja dia sendirilah, masing-masing. Macam mana kita menyelesaikan masalah kita apabila kita dikatakan kena gangguan hantu lah. Itu kesimpulan bagi saya lah. Sekarang ini pun saya masih mengkaji hantu. Semakin saya banyak mengkaji, semakin banyak lagi benda tentang hantu yang saya tak tahu. Makin banyak, tidak boleh terkaji. Sebab itu saya berfikir, itu saya cakap dengan orang, apa-apa yang berasal dari Tuhan, mana-mana, tidak boleh diketahui, tidak boleh dikaji manusia 100% dia boleh kaji. Mungkin dia boleh kaji 50%, 70%, 90% mungkin boleh lah, tapi tidak boleh semua. Macam tidak doktor lah, macam doktor. Sebab kita ini bahasa dari manusia, bahasa dari Tuhan. Dia tak boleh kaji kita semua. Mungkin seorang doktor dia mengkaji mata, telinga dan sebagainya. Macam itulah. Okey, itu keistimewaan buku ini bagi saya. Tapi tidak ramai orang yang tahulah. Mungkin masyarakat Iban pun mungkin tidak semua lah yang telah baca. Tapi zakat ini, buku ini saya print 1.000 lah semasa sebelum COVID-19. Tapi sekarang tinggal 2-3 senaskah lagi tinggal. Mungkin ramai. Mungkin saya akan print lagi lah. Ada permintaan lagi. Kalau penonton kita di luar sana, dia berminat nak dapatkan buku ni macam mana? Ya, ada selalunya mereka online. WhatsApp. WhatsApp terus WhatsApp, kepada Encik Heri. Boleh beli online lah, orang pakai WhatsApp dia bingin. Kemudian saya akan post dengan post dengan orang tersebut lah. Tak ada dekat kedai buku kah atau apa? Ada kedai buku sebelum COVID. Sekarang tak ada lagi lah. Lepas sebelum COVID, lepas tu saya masa COVID ada sedikit dulu, saya ambil. Sebab tidak masa COVID tidak ada orang masuk kedai buku. Betul. Tapi perpustakaan sini sudah beli. Bukan negeri Sarawak Sibu sudah beli. Dia masa itu dia beli 10 naskah ni. Dan ada juga kucing ada beli. Ya. Okey. Encik Heri sudah sebutkan yang kami ada membeli naskah ini. Okey, sebenarnya buku itu adalah untuk cabutan bertuah. Kita ada Sarawak Authors Festival dan semasa program tersebut kita ada jalankan aktiviti cabutan bertuah lah. Jadi kalau sesiapa yang berminat, mungkin kita boleh datang ke Sarawak Authors Festival dan dapatkan
buku tersebut melalui cabutan bertuah. Okay. Alright. Jadi Encik Harry tadi kita dah bercakap mengenai karya melalui magazin, majalah, buku teks, kamus, novel dan sebagainya. Dan tadi pun Encik Harry ada mengatakan tentang zaman COVID. Okay. Boleh cerita sedikit semasa negara kita dilanda COVID pada tahun 2020, boleh ceritakan sedikit pengalaman dan cabaran yang Encik hadapi sepanjang tempoh tersebut dan bagaimana Encik melalui tempoh Perintah Kawalan Pergerakan semasa PKP? Yalah, seperti yang saya kata tadi, saya semasa COVID ini tidak ada mungkin boleh dikatakan sekolah tutup, tak ada sekolah beli buku. Ya, betul. Kedai tutup, tak ada orang. Jadi buku saya banyak berlambak di dalam dalam pasaran terkenal banyak terkenal seperti itu. Begitu saya ada apabila COVID reda sedikit, iaitu tahun 2000 berapa dulu, macam PKP ada reda sedikit ya. Saya ambil peluang itu untuk mengambil buku itu. Lepas itu saya jual, mengambil peluang jual online. Satu daripada tindakan saya lah. Lepas itu selain itu saya masih berkarya. Saya berkarya menulis artikel dalam Utusan Sarawak. Ada Sada Sarawak. Iaitu saya diberi ruang untuk memenuhi ruang itu pada hari Senin, hari Jumaat. Itu sebenarnya saya tak ada masa yang terluang sangat lah, tidak boring lah. Tidak banyak kerja. Memang masa COVID pun saya masih menulis. Okey. Jadi kiranya Encik menterjemahkan pengalaman tersebut melalui penulisan lah. Penulisan. Ada dalam bentuk apa Encik menulis pengalaman semasa COVID tu? Dalam bentuk apa? Dalam bentuk buku kah atau kongsi dalam media massa kah? Artikel. Saya menulis banyak. Adalah menuliskan artikel, akhbar, saya menulis dalam news lah, artikel. Dan kadang-kadang saya tak menulis tentang banyak tentang masalah COVID dalam penulisan saya lah. Jadi cuma macam itulah, dalam surat khabar saja lah. Saya pergi sebab saya sebagai wartawan sambilan, apabila masalah COVID saya datang pergi ambil gambar lah. Itu saja yang saya buat. Okey. Jadi kita dah dengar Encik Harry punya pencapaian, tapi ada tak antara semua pencapaian tersebut apa sumbangan paling bermakna yang telah Encik Harry berikan dalam dunia penulisan? Itu yang pertama bagi saya. Sejak saya bergelar penulis ini, saya semakin diketahui oleh hampir semua masyarakat di mana. Mereka tunggu karya saya, mereka mengajak saya menulis lirik lagu sampai dan sebagainya, macam karya lah, menunggu karya saya. Jadi sejak salah satu daripada satu yang bermakna bagi saya telah menumbuhkan Persatuan Penulis Iban Sarawak, itu tahun 2012 setelah saya dikenali oleh ramai orang kawan-kawan saya yang mengajak saya menumbuhkan satu persatuan Penulis Iban Sarawak. Jadi melalui persatuan itu, saya telah menerbitkan dua
majalah lah. Ini majalah diterbitkan Tuan. Ini baru dua belium lah. Belium pertama ada saya bawa tadi, mungkin ada ke tadi. Ini dia. Ini. Ada Okay. Sebunyi. Ada 2 belium nama ini ya, sumbangan pertama. Jadi dalam ini saya telah mengajak penulis-penulis muda, penulis Ibana, banyak yang menulis. Ramai penulis. Saya sebagai editor dan sebagai pengurusi juga. Untuk ini ya sumbangan saya untuk masyarakat Ibana, penulis khususnya penulis kaum Ibana, etnik Iban. Sebab seperti mana yang katakan tadi, sejak saya bergerak penulis masa itu tidak ramai penulis yang etnik Iban, melain daripada Jaya Rama, Jana Angin Siring, Jantan Umat, dan ada juga 2-3 orang saya lupa nama. Tidak ramai. Tidak macam Melayu ramai yang sebagai penulis terkenal, sebagai sastrawan negara. Inilah salah satu daripada sumbangan saya sejak bergelar jadi penulis. Saya tubuhkan Persatuan Penulis untuk mengajak rakan-rakan menjadi penulis yang terkenal macam saya. Itulah saya salah satu daripada objektif majalah inilah, dan objektif Persatuan Penulis Iban Sarawak juga lah. Dan tahun 2015 saya telah berjaya menganjurkan satu bengkel karya kreatif dengan kerjasama Dewan Bahasa Kuala Lumpur itu. Mereka mengajak mereka macam genre AMI yang datang, macam penulis yang tengah menjadi penceramah untuk memberi pendedahan kepada penulis barulah, mainly for kaum Ibana, kaum Dayak lah. Dalam itu masa itu tahun 2015 ada kita anjurkan itu sumbangan yang mungkin saya harap masyarakat penulis baru yang saya ajak menulis yang kenal saya bukan saya macam sharing lah. Saya punya ilmu ni kepada penulis muda. Even dalam Facebook pun saya ada. Saya ada macam baca bengkel online lah yang mengajak saya mereka mula-mula bertanya tentang macam mana menjadi penulis yang terkenal, macam mana menulis cerpen. Tapi saya saya berpesan kepada penulis muda, terutamanya penulis masyarakat Ibana yang belum lagi menjadi penulis yang macam bahasa Melayu. Selepas kita penulis dalam bahasa Iban, coba dalam peringkat nasional. Jangan bahasa Iban saja. Bahasa Iban ini dia tak banyak klien, bukan saya banyak klien pun tidak ada competition dalam bahasa Iban. Jarang, melainkan dari guru. Jadi saya pesan kepada mereka, coba cari pasaran di peringkat nasional. Itu, okay. Coba untuk tahap yang tinggi lagi lah. Okey. Alright. Jadi boleh Encik Harry beritahu apa harapan Encik Harry untuk industri penulisan tanah air atau global? Tanah air kita lah. Jadi saya harap selepas memanglah selepas masa COVID ini banyak terkendala seperti buku kita macam seminar anjuran Dewan Bahasa pun kurang. Jadi dulu semasa saya bergiat dengan Dewan Bahasa menulis buku, mereka tiap-tiap tahun menganjurkan peti bengkel, perkampungan penulis Sarawak, perkampungan penulis Sarawak dalam anjuran Dewan Bahasa. Jadi supaya ini saya harap penulis industri penulisan di Sarawak khususnya lah dan Malaysia lah terus berkembang dengan yang penjananya adalah
Dewan Bahasa dan Pustakaan Sarawak, dan saya pun berharap Pustaka Negeri Sarawak kan boleh bergabung, bekerjasama lah dengan lebih rapat untuk mengadakan banyak lagi bengkel, seminar, bagi mendedahkan cara-cara menulis, macam mana kita menghasil satu karya yang bermutu. Sebab khususnya di Sarawak tidak ramai penulis. Orang Melayu mungkin ramai, tapi bagi penulis-penulis Dayak ni kurang. Sedangkan bahan dalam bahasa Dayak, bahasa Iban khususnya lah, yang saya tahu lah, banyak yang belum diterokai rahsia. Macam orang Melayu dia ada tu, dia cerita tentang Leslie Dobbie, pahlawan Leslie Dobbie. Dia banyak cerita. Tapi orang Iban pun banyak macam Rentam, Melinggih, macam pejuang-pejuang, macam macam pahlawan Iban warrior dulu banyak. Tapi tidak ditulis. Tidak ada yang tulis. Bukan tidak ramai yang berani menulis. Saya sudah menulis tentang Libau. Libau Rentam, Melinggih. Jadi saya harap penulis Iban yang lain lah, Dayak, carilah bahan. Ini bahannya yang apa nama bahan yang kita macam kenazah negara, khazanah negara, khazanah negara, yang boleh kita buat, ketengahkan sebagai karya kita. Itulah tidak. Tapi saya rasa ini macam saya harap ini bukan tugas lah. Saya harap Dewan Bahasa dan Pustakaan dan Pustakaan Negeri Sarawak boleh menganjurkan lebih banyak seminar, bengkel dan sebagainya. Itu harapan saya lah. Ya, dan saya juga sebagai seorang pustakawan juga mengharapkan supaya lebih ramai penulis dari generasi muda, especially supaya mereka dapat menjadi orang-orang yang boleh memelihara kisah-kisah tentang macam Encik Harry sebut tadi tentang warrior, Iban warrior. Kalau tidak ditulis, dia akan hilang begitu saja. Jadi diharapkan penulis-penulis baru, penulis-penulis muda bolehlah kita cuba berjinak-jinak dalam penulisan. Bukan saja tentang penulisan fiksyen dan sebagainya, tapi tentang sejarah. Itu dan buku umum, ya. Dan juga kami juga di Pustakaan Negeri Sarawak memang menggalakkan kolaborasi dan kerjasama dengan semua pihak bagi memastikan pemeliharaan dari segi penulisan dapat diteruskan melalui program serta Sarawak Authors Festival 2022 ini. Dan salah satunya tadi adalah Sarawak Authors Highlight. Jadi terima kasih Encik Harry kerana meluangkan masa bersama kita pada hari ini. Kita dapat maklumat yang sangat berguna untuk kita semua. Dan diharapkan Encik Harry terus kekal berkarya dan terus menulis. Semoga Encik Harry sihat sentiasa jadi kita akan berjumpa di program Sarawak Authors Festival 2022 dan jangan lupa ada banyak lagi program sepanjang minggu ini. Jadi jangan lupa sertai kami di Sarawak Authors Festival 2022. Sekian, jumpa lagi. Bye. Untuk diisi ruang